Oke, okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pelajar-pelajar 3A dan 3B untuk kod PAD240. So as for today, we are going to learn about the topic of the legislature. Okay, so in this topic, you are going to learn about the definitions and functions of the legislature. And then we are going to learn about the appointment and removal. Maknanya macam mana seseorang ahli badan pembuat undang-undang itu dilantik dan boleh di remove daripada menjadi ahli. Alright. And then types of legislatures, kita ada dua, unicameral dengan bicameral. And then kita akan tengok perbezaan antara upper house dan lower house in the US, Britain and Malaysia. And then kita akan tengok bagaimanakah cara-cara undang-undang kita dibuat, iaitu atau lebih dikenali sebagai the legislative process and constitutional amendments, ataupun orang kata macam mana perlembagaan kita dah ada tetapi as time goes by, kadang-kadang perlembagaan tu perlu dipindahlah supaya lebih relevan dengan situasi sekarang. Yang tu pun kita akan tengok. Ini kita akan tengok delegated legislation and subsidiary legislation. Okay. Dua jenis perundangan, undang-undang tetapi dia ada jenis yang lain sikit lah. And then kita akan tengok direct legislation iaitu referendum and then initiative. Dan last sekali kita akan tengok kepada apakah legislatif dari segi Islamic perspektif. Okay, so sebelum mulakan kelas, suka untuk madam ingatkan bahawa perlulah ada pen dengan kertas so that masa madam cakap tu kamu tulis-tulislah sikit. Mana tahu ada contoh yang tidak ada dalam nota ke. Okay, yang boleh kamu tulis. And then bila kamu tulis tu kamu akan lebih jadi active listener. Active listener ni maknanya bukan macam dengar, tengok macam tu. So maknanya kamu bergerak balas. So that ini akan membantu kamu untuk lebih absorb apa yang madam ajar dan juga akan lebih membantu kamu untuk lebih fokus dan tak mengantuk. Okay. Maafkan gincu madam yang terlalu merah. Madam dapat free gift lepas beli perfume. Okay. So madam pun pakai. Tengok ya Allah merahnya. Tapi tak apalah. Okay. Barulah kamu gembira sikit. Tengok gembira ke? Tengok gincu madam sampai macam ni sekali. Cantik. Cantik. Tak sangat merah. Tapi biarlah. Okay. Alright. So today kita akan belajar, pada mulanya kita akan belajar apakah maksud dan fungsi-fungsi legislature ni. Okey, kalau nak tahu apa itu legislature, mudah je, badan pembuat undang-undang. Madam, kalau badan pembuat undang-undang yang mula-mula sekali, kenapa kita tak belajar chapter 2? Kenapa kita belajar chapter 1? Pada madam, logik madam lah, madam rasa lah, madam pun tak tahu kenapa. Tapi logik madam, kerana eksekutif tu dia ada kat situ head of state, head of government. So kita belajar yang tu dulu. But then sebenarnya kalau ikut proses, kita akan start daripada membuat undang-undang ataupun kita akan start daripada apa orang kata, ialah membuat undang-undang daripada legislature ataupun badan pembuat undang-undang. Okay. It is the first government body. Ianya badan kerajaan yang pertama. Kita panggil sebagai parliament. Okay, parliament if it is in Malaysia and Congress if it is in US. Okay, then etc lah. So, sama-sama je legislature, parliament dengan Congress adalah benda yang sama lah. Cuma di negara yang berbeza. Ia adalah a body responsible for making laws, policy or amendments of law. Ada satu badan yang bertanggungjawab untuk membuat undang-undang, polisi atau apa-apa perubahan undang-undang. So ini dah tempatnya. Kita maknanya tak boleh sesuka hati di luar dewan kita ubah undang-undang ke tak. Parlimenlah tempatnya. Okey. Sebab di sini undang-undang akan didebatkan, ditimbang semula. Patut ataupun tidak patut. Okey. It occupy a superior place lah. So tempat yang dia tinggi lah. Macam juga eksekutif, macam juga dengan judiciary. Okey. The executive and judicial bodies tidak boleh berfungsi sehinggalah legislature ni berfungsi. Okey, eksekutif itu Perdana Menteri dan Kabinet dan juga kehakiman tidak boleh berfungsi. Okey, sehinggalah legislature ni buat undang-undang. Betul lah, kalau tidak macam mana nak melaksanakan undang-undang kalau undang-undang tiada. Okey, faham ya? So, Nelson W. Polsby ni dia menerangkan pula ciri-ciri
badan pembuat undang-undang ni. Okay, so kita akan tengok. Yang pertama sekali, legislature are official government agency. Ini adalah satu badan yang memang badan kerajaan. Dia juga bekerja untuk kerajaan, macamlah badan eksekutif dan judiciary. Okay, so yang ini jelas ya, memang dia badan di bawah kerajaan kerana kerajaan je yang berhak untuk membuat undang-undang. Okay, so yang kedua, ciri-ciri dia yang kedua adalah dia adalah yes, mempunyai ahli yang lebih daripada seorang ataupun kita panggil multi-member. Okay, the members of legislative is more than one lah. Ini maknanya orang kata lebih daripada satu. Okay, so it means that apa orang kata? Kalau tidak, takkan seseorang buat undang-undang. Okay. So, contohnya macam kat Malaysia, ahli Dewan Rakyat, kita ada Dewan Rakyat dengan Dewan Negara, betul ya? Dewan Atas dan Dewan Bawah. Itu orang panggil ya. Seramai 222 orang untuk Dewan Bawahan ataupun Dewan Rakyat dan untuk Dewan Negara ataupun Senator. Okay. Itu yang Medan nak kamu tahu tu. Dewan Rakyat. Okay. Ataupun Senator. Ataupun orang panggil kalau dewan dan upper house kita panggil sebagai senate ataupun dewan negara. Ini kamu kena faham. Dan di dewan negara kita ada 70. So 222 dan 70. It means that they are multi member. Okay. Okay, kalau untuk ni pula ciri-ciri yang ketiga, they are directly elected by the citizens. Okay, ini terpakai untuk Dewan Rakyat. Hanya ahli Dewan Rakyat yang dipilih melalui pilihan raya. Okay, ahli-ahli Dewan Rakyat di Malaysia adalah dipilih secara terus, secara langsung di dalam pilihan raya. Itu yang akan berlaku pada hari Sabtu ni, tak silap Medan kan? Itu Melaka akan milih siapakah wakil rakyat mereka. Tetapi itu bukan Dewan Rakyat. Ya. Dewan Rakyat kalau Parlimen. Okay, so ahli Dewan Rakyat di Malaysia adalah dipilih, okey, di dalam pilihan raya. Dan kalau Dewan Negara pula 26 adalah dipilih daripada DUN. Okey, dua senator untuk setiap state. Ini orang kata proportion dia. Tadi kan Mena cakap kan, ahli dia 70 dengan 222. So 222 orang tu dipilih dalam pilihan raya, but untuk 70 ini cara pemilihan dia. Okey. 26 ahli dipilih daripada ahli Dewan Undangan Negeri. State Legislative Assemblies ni maksudnya DUN. Okey, dalam bahasa Melayunya lah. Okey. Okay, dia juga badan membuat undang-undang tapi di peringkat negeri. And then two senators for each state. Dan setiap satu negeri dalam Pahang ni, dia akan pilih dua orang pula. And then untuk dijadikan senator. And then lagi 44 tu dipilih oleh raja kita yang di Pertuan Agong. Termasuklah 4. Okay, daripada 44 ni termasuklah 4 yang dilantik untuk mewakili federal territories ataupun wilayah persekutuan. Okay. Okay. Seterusnya, point yang seterusnya ataupun ciri-ciri yang seterusnya adalah their members are formally equal. Ini maksudnya apa? Sama je. Maknanya walaupun dalam Dewan Rakyat tu ada Perdana Menteri, ada Timbalan Perdana Menteri, ada yang bukan Menteri, tapi keahlian mereka ataupun taraf mereka, status mereka adalah sama saja. They are equal in terms of power. Mereka adalah sama-sama, orang kata sama seimbang lah ataupun sama equal je. And then setiap orang boleh membawa isu ke dalam persidangan tu. Kita tengok YB-YB bangun kan, nak tanya ke, nak bawa isu ke apa, setiap orang berhak. Jangan kata, oh dia pembangkang, dia tak berhak. Dia bukan orang kerajaan, dia tak berhak. Dia bukan menteri, dia tak berhak. No. Di dalam parlimen, setiap orang boleh bersuara sebab mereka dipilih oleh rakyat. Betul? So bila mereka dipilih oleh rakyat, mereka bertanggungjawab. Mesti bersuara. Kalau tak buat apa, duduk diam je dalam parlimen. Kan? Orang suruh pilih, orang pilih supaya jadi dan bersuara pada rakyat. Okay, tak kisahlah nak tanya pasal timah whisky ke apa ke kan. Madam. Ya. Yeah. Sorry menyampuk, ada orang nak masuk Madam. Oh ya ke? Itulah Madam Mai masuk lambat-lambat. Sebab bila masuk lambat macam ni lah, Madam tak perasan sebab Madam tengok ni eh. Ni okay. So
They arrive at decisions by deliberating on alternatives. Okay, so mereka mencapai keputusan, okay, dengan apabila mereka dah consider beberapa alternatives. Okay, so it means that bukannya macam okay lah, masuk je, bahas, setuju je. Okay, buat je. So, because all the alternatives will be considered. Okay, semua pilihan yang ada akan dipertimbangkan dan semua pilihan itu akan ditimbang lah. Okay, according to the benefits and weaknesses. Okay, tengok. Kalau nak buat undang-undang sekatan jalan raya macam ni, PKP ke apa, fikir apa faedahnya atau apa kelemahannya. Okay, termasuklah apakah kos untuk implement, okay, untuk melaksanakan. Sometimes it can cost very costly to the government, okay. Then jangan lupa macam mana rakyat pula, tindak tanduk rakyat ataupun orang kata penerimaan rakyat. So it's not easy, yeah. Sometimes diorang kena memikirkan semuanya, okay. They register decisions by counting the votes of their members. So mereka akan mengundi dalam tu. It means that bila, okay, siapa setuju untuk buat A, so dia akan kira berapa orang yang setuju. Siapa tak setuju, dia akan kira, macam tu, ya. So it means that they will count the votes of the members, okay. Most of the bills need to have simple majority votes from the members to be passed. Okay, setiap ahli dewan tu berapa, 22, ya. Kalau kamu tengok simple majority berapa, okay. Kalau simple majority untuk Dewan Rakyat 112, lebih sikit pun tak apa. Maknanya kamu ambil 222 tu, kamu bahagi 2 tambah 1, okay. Kalau 70, 36 orang. But in a few circumstances, dalam banyak ada beberapa keadaan, 2/3 ataupun 2/3 majority undian, 2/3 majority daripada ahli dewan untuk kedua-dua dewan diperlukan untuk meluluskan satu rang undang-undang. Contohnya macam apa? Rang undang-undang untuk undi 18. Okay. Alright. Votes of the members will decide whether the bills become law or not. Okay. So ini adalah Dewan Negara, iaitu Dewan Atasan. Dia ada 70 orang. So it's not that big lah as compared to Dewan Rakyat. Okay. So ini dia. Okay. Bersidang macam mesyuarat yang ramai orang. Okay. Kita tengok pula pada, okay, nampak tu. Appointed by the King seramai 40 orang. Daripada Kuala Lumpur seorang, Labuan seorang, okay, so total 42 orang. Okay, kalau Johor 2222 dah 26, so ada 68. So far walaupun kita ada 70 kota, tapi so far dia ada 68 je. Ha, memang biasa macam ni, praktis dia taklah penuh. Okay. Okay, yang ni pula adalah Dewan Rakyat. Ha, Dewan Rakyat ni lah yang kecoh-kecoh persidangan Dewan Rakyat tu. Okay. Dan rakyat memang akan tengok dan memang dia telecast kat TV sebab rakyat nak tengok apa wakil rakyat dia buat. Senyap ke kan? Makan kepuk je ke kan? Okay. So kamu tengok atas ni. Atas ni pemerhati. Even kita kalau nak buat trip ke pergi tengok ni pun boleh. Habis musim-musim pandemik ni tak boleh lah kan? Sebab ini adalah benda yang orang kata public boleh ditunjukkan kepada public. Okay. So this one. Ini adalah Dewan Rakyat ya. Suasana di Dewan Rakyat. Inilah YB-YB yang kita pilih semasa pilihan raya. Okey, dia ada blok-blok pembangkang dia lah. Okey, so ni speaker. Speaker ni akan marah lah kalau buat benda-benda yang di luar atau tidak sepatutnya lah. Okey, so mana tahu one day kamu akan menjadi orang yang dalam ni. Okey, tapi yang dalam ni semua kena menang pilihan raya lah. Kita tak dapat kursi ni ya. Dalam 32 juta orang, 222 orang dipilih. Inilah mereka insan-insan terpilih, okay. Dipilih oleh kita lah, okay. Okay, so ini pada lepas PRU 2018, okay. So ini adalah pembahagian kerusinya. PH masa tu memang menang tipis je lah, 113. That's why itu yang kita tengok negara kita tidak berapa stabil. Sebab bila dua orang keluar, kan, katakan dia orang bergabung macam ni, jadi tak stabil lah. Ataupun orang kata dia jadi macam dah kalah, kiranya kan. Masa pilihan, pilihan raya menang lah, tapi kerana ada Dewan Rakyat ni melompat sini melompat sana, dia jadi mengganggu kerusi tu. Okay, ini result
pilihan raya ke-14 pada 10 Mei 2014. Kalau kita tengok kat sini, PKR. PKR kan dia adalah PKR kan DAP, apa lagi parti yang bergabung bawah dia, Bersatu apa semua kan. Kat Kedah dapat 10 lah. Secara totalnya dapat 104 lah, especially kat Selangor ya. Barisan Nasional pula, ini kursi yang mereka dapat. Paling banyak mereka dapat di Perak dan juga di Sarawak lah. Okay, 79, jauh ditinggalkan oleh untuk PKR. PAS pula dapat 18, okay, DAP dapat 99. So bila jadi Pakatan Harapan tu, apabila, okay, kalau BN ni dia ada MIC dengan MCA tau. Okay, DAP ni dia duduk sini. Jadi banyak. Lepas tu PAS pula gabung dengan BN. Jadi kita macam ada macam two party system lah. Itu yang menentukan berapa orang, sebab dia nak at least ada 112 kerusi. Bolehlah membentuk kerajaan. Sebablah itu isu bila tukar lompat parti apa semua, sebab dia jadi tukar result ni. Dan siapa yang akan duduk, yang akan jadi kerajaan. Alright, so Madam harap kamu faham tak sikit sebanyak ni macam mana sistem perundangan ataupun macam mana ahli-ahli badan pembuat undang-undang kita. Alright, so Madam harap kamu faham lah. Faham ke tak ni kelas? Faham Madam. Okay, so kita pergi bila dah faham tu. Okay, so bila kita faham tu, kita kena tengok apakah fungsi mereka. Adakah sekadar membuat undang-undang ataupun ada fungsi-fungsi yang lain yang mungkin kita boleh kupas dalam pembelajaran kita untuk chapter 2 ni. Alright, okay, so kalau seperti mana yang kamu maklum, kamu tengok kat sini dia ada 8 fungsi rupanya. Yang pertama sekali law making, membuat undang-undang. Yang kedua menjadi wakil lah, tu jadi wakil rakyat. Yang ketiga pemantauan, mantau siapa pula. Yang keempat fungsi keuangan, apa pula, kan? Yang kelima electoral functions, apa ni. Yang keenam masuk pula judicial. And then tujuh inquest and interpellation, lagi umur pening. Dan yang ke-8 amending the constitution ataupun meminda perlembagaan. So jom mari kita tengok satu persatu. Okay, yang pertama-tama sekali legislature ni kita tak boleh nak cakap apalah. Memang kerja dia, okay, fungsi dia membuat undang-undang, okay. So dia make laws, amend, replace old laws, okay. Membuat undang-undang, meminda dan menukar balik undang-undang yang dirasakan sudah tidak relevan lagi. So undang-undang zaman 40 tahun yang lepas ataupun 100 tahun yang lepas dah tak mungkin, dah tak sesuai lagi untuk digunapakai pada tahun ini, okay. Macam itulah. Okay, so kita tengok ya satu persatu cara ataupun cara membuat undang-undang di Parlimen Malaysia ataupun kita panggil dengan nama yang lebih sedap sekali lagi, legislative procedure. Okay, so kita tengok kepada yang pertama, drafting the bill, rang undang-undang. Ni macam contohnya kita buat proposal. Apa ni kita nak bentang kepada orang, sama ada kita nak dapat sokongan orang dan seterusnya diterima ataupun masa ni dibahaskanlah. Okay, okay, kita tengok kepada mendraft lah proposal ataupun rang undang-undang. Okay, a minister concern, okay, maknanya orang kata menteri yang terlibat akan membuat satu draft rang undang-undang untuk diperkenalkan dan dibawa, okay, dalam meeting kabinet untuk mendapatkan feedback dan orang kata pengesahan daripada ahli-ahli dalam kabinet. So menteri ni maknanya orang dalam kerajaan lah, sebab orang yang bukan dalam kerajaan tidak boleh menjadi menteri. Okay, so makna kata dia pun buat. Katakan pasal PKP, siapa agaknya kena buat? Maybe KDN. Pasal vaksin, siapa kena buat? Mungkinlah Menteri Kesihatan dulu. So menteri yang berkaitan dengan portfolio yang penting-penting, kesihatan ke, pertanian ke, dia akan buat dulu, dia draft dulu and then dia tanya dulu geng-geng dia dalam kabinet lah, okay ke tak okay ni. So kata, okay lah, jadi proceed lah. So akan proceed kepada pembacaan kali pertama, first reading, okay. So masa ni pembacaan title dibuat, okay, dekat Secretary of the House lah, okay. So dia pun baca. So kita akan membentangkan satu rang undang-undang yang bertajuk
apa-apalah, undi 18, katakan macam tu. Ya. So, iaitu stage yang pertama adalah baca tajuk je dulu, okay? And then stage yang kedua paling penting, okay? It's the most important for several reasons, iaitu second reading, pembacaan kali kedua, okay? Okay, dibuat selepas round undang-undang proposal tu, okay? Dicetak dan diagihkan kepada semua ahli parlimen, okey. So masa tu baca okay, proposal ni buat macam mana, apa semua kan. Then masa stage ni rang undang-undang akan didebatkan secara rigorously. Betul-betul debat lah. Apa kalau YB cakap macam ni, betul ke macam ni? Betul ke? Apa kata kita buat macam ni? Itu yang jadi macam bergaduh tu. Padahal mereka sebenarnya sedang discuss lah kebaikan ataupun keburukan untuk membuat satu-satu rang undang-undang. Okay. And then, daripada habis second reading, kita pergi kepada House Committee. House of Committee. Okay, ini maksudnya apa? House Committee. Dia pergi buat debate lagi, tapi bukan dekat 222 orang tu, di dalam satu tempat di mana penuh orang kata orang yang pakar dan bidang tu. Okay, so dia akan debate the final of the bill, finalnya nak perkemas sekali proposal tu dalam keadaan yang kurang formal, dan dia maybe akan propose amendment. Kata oh, janganlah buat undi 18 sebab rasa awal sangatlah, undi 19, mungkinlah macam tu. Okay, dia akan macam buat perubahan ke apa benda semua ni. Ni umpamanya ni lah, ICP lah tengok baiki-baiki proposal kita. Ha, macam tu. Dan last sekali third reading. Dan masa ni bill tu yang sebab dah baiki ke apa semua tu akan dibaca buat kali ketiga dan diluluskan. Okay. Jika rang undang-undang tu dibacakan ataupun diluluskan di Dewan Rakyat, House of Representatives, bawalah ke Dewan Negara. Okay, and then dilalukan proses yang sama. So, kat Dewan ni buat satu proses, okay, hantar ke Dewan satu lagi, and then bila dua-dua dah settle, barulah pergi kepada Yang di-Pertuan Agong untuk mendapat pengesahan ataupun orang kata keizinan Raja, Royal Assent orang panggil. Okay, so faham tak macam mana, kenapa bisingnya parlimen? Because they are debating the goods and bads of something. Okay, sebab kalau tak kan, macam mana nak jadi negara yang terbaik? So Medha harap kamu semua aware lah dengan bagaimana perdebatan. So kita tengok, kalau macam tu kita tengok dululah. Medan try tengok persidangan parlimen yang kelakar-kelakar ke, boleh ke? Persidangan parlimen. Boleh Medan. Persidangan parlimen kelakar ke? Kita tengok. Okey, sidang orang kata, kita tengok maknanya taklah boring sangat kan. Okey. Yang mana? Wah, akbar. Ini pendek-pendek. Dia macam kelakar, berdebat lah kan. Ni lah. Tengok ni. Kelakar je ni. Dengar clear tak? Simpan duit dalam fixed deposit kerana ia berisiko rendah dan kalau tidak dapat lebih daripada akaun simpanan atau anda ada sama ada menteri fikir bahawa suasana di parlimen ini betul-betul menggalakkan ahli-ahli parlimen di dewan yang mulia ini untuk mengamalkan satu lifestyle fit Malaysia, Tuan Speaker. Kerana pada pandangan saya memang tak cukup. Kerana fasiliti itu memang begitu sempurna. Saya beri beberapa contoh. Di belakang dewan ini ada satu tenis court. Sebelum ini tenis court mungkin boleh main tenis. Tapi sekarang telah ditukar sebagai satu parking court. Saya beri satu lagi contoh. Di kebanyakan dewan parlimen negara-negara maju, mereka ada tubuhkan satu gym ataupun gimnasium di dewan parlimen. Di Kenya pun saya dipahamkan, walaupun negara yang tidak begitu maju dan miskin,
juga ada gym. Tetapi di parlimen memang di parlimen di Malaysia memang tak ada peruntukan langsung untuk adakan satu gym di mana ahli parlimen boleh mengamalkan satu lifestyle politik. Namun demikian, saya faham bahawa ada setengah hal yang berhormat seperti ahli yang berhormat daripada Serdang yang mungkin bila ahli parlimen juga ingin melaksanakan ataupun ingin pergi ke gym dan sebagainya menggunakan masa lapang untuk exercise, biar kecerdasan dan sebagainya. Saya dipahamkan bahawa dalam rancangan untuk membaik pulih parlimen ini. So tadi dia cakap pasal nak buat gym ke apa. Kita tengok siapa menteri yang akan bangun. Menteri Belia dan Sukan. Okey, macam itulah. Dan Sukan seperti mana dahulu. Ada kemudahan sukan di parlimen. Jadi bila sebab walaupun dia YB satu tempat, dia jugalah menteri. Kita persukan semula dan saya tidak ada apa-apa masalah untuk bantu ahli yang berhormat. Sekiranya nak buat hari sukan ahli yang berhormat pun kita boleh buat untuk sama-sama kita tengok ya, sejauh mana kecergasan dan tahap kecergasan ahli yang berhormat. Saya setuju dengan yang berhormat Dr. Stephen Serdang tadi. Beliau saya dipahamkan ini adalah tempat gym, bilik dewan yang dari sekarang jadi dewan yang mulia. Untuk maklumat yang dipertua dulu, sebelum saya jadi ahli parlimen, saya lebih kurang menteri badan saya. Setelah jadi ahli parlimen, duduk di sini, tak ada exercise, perut pun dah besar, semua dah besar Tan Sri yang dipertua. Jadi saya harap kalau boleh lepas ni, Datuk Menteri boleh memikirkan satu kaedah yang bersesuaian untuk kita lepas pukul 9 contohnya malam, tak payah keluar jam dan sebagainya, kita ada satu kawasan untuk kita melakukan exercise. Saya boleh shakekan balik macam babi menteri. Terima kasih. Kelakar juga dia. Masa muda lagi KJ. Saya buat komen sikit apa yang disebut oleh Baling. Dulu pun Baling sebelum saya jadi speaker, saya tidak ada darah tinggi. Darah tinggi. Jadi ini perlu diambil kira juga dalam kesihatan. Jadi speaker darah tinggi. Saya nak kenal dengan Syed Saddiq. Boy, kalau ada Syed Saddiq, semangat sikit. Syed Saddiq jadi semangat kamu tengok dia. Dia macam budak debat. Try dah tengok. Habis dah kita punya ni. Apa benda ni? Kita tengoklah. Sedap juga diorang ni. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang berhormat Menteri Belia dan Sukan, ahli parlimen semua. Allah, muda lagi. Istilah budak boy ini sesiapa yang belajar di RMC. Tak kira tua atau muda, jadi budak boy menteri, saya pun budak boy, tuan speaker pun budak boy. Jadi saya ucapkan terima kasih. Sebelum saya kukurkan soalan tambahan, bukan sebab yang berhormat budak boy saya nampak dia bangun tadi. Silakan. Saya juga syukur kerana tuan yang dipertua sewaktu saya mula menjadi Menteri Belia dan Sukan. Usia saya waktu itu 33 tahun. Mua 25 tahun. Kita kena cakap tadi, syabas, kita ada anak muda dalam lewan ini. Tengok tu. Nak jangka waktu. Mula-mula, insyaAllah, you'll get better soon. Saya punya soalan tambahan ni adalah mudah saja. Oleh kerana rural urban migration exit, Tuan Speaker. Bila cakap bahasa Inggeris, dia kena cakap dengan izin. Sebab dia kena cakap bahasa Melayu, okey? Ada satu istilah lain disebut juga centrifugal dan centripetal forces yang ada di luar mana. Jadi saya nak tanya, adakah yang memas sedia untuk memberi sokongan kepada projek seperti ECRL kerana ianya selari dengan jawapan yang berhormat, iaitu untuk membandarkan luar bandar? Apabila kita ada kemudahan prasarana seperti ECRL, Pakem Pantai Timur,
yang kurang terbenais. Tengok student sangat saya tadi. Tulis ya kan. Ha. Bersedia untuk memberikan sokongan supaya projek-projek untuk memajukan di Pantai Timur, bagi memajukan Luar Pantai Timur selari dan yang berhormat untuk dikaji dan ditimbang semula oleh kerajaan. Terima kasih. Ada dua perkara di sini. Pertama, kita akan pastikan bahawa beli luar bandar khususnya di negeri di Kelantan dan Terengganu tidak akan diasingkan. Sebab itu, kalau kita lihat kenyataan yang dikeluarkan oleh Jabatan Menteri selepas interaksi dan berdialog dengan YB Presiden dan lepas menjanjikan bahawa isu royalti akan dikembalikan semula kepada kerajaan negeri. Itu sebagai satu contoh. Berkenaan isu ECRL yang mungkin boleh membangkitkan dan membangunkan landscape ekonomi di beberapa negeri, setiap yang dimaklumkan oleh Menteri Kewangan sendiri, iaitu isu ini masih di bawah kaji sedikit, akan dikaji semula supaya kalau kita boleh turunkan kos, pastikan dengan izin efisiensinya ditambah baik, akan kita tambah baik. Tapi yang paling penting sekali, kita tak nak lupakan belia luar bandar khususnya di negeri di Kelantan, Terengganu, walaupun ia terletak di bawah kerajaan pembangkang, tapi selepas diberikan mandat dari rakyat, nasib mereka juga harus berbeza. Terima kasih. This happens to us. I don't know how. Stop recording. Okay, so apa pendapat kamu? Itu parlimen. Bila orang cakap elok-elok, kita rasa okay tak? Kita rasa macam, do you want to become one of the representative? Nak tak? Nak ke tak nak? Tak nak, kenapa? Nanti gaduh. Gaduh? Jom kita tengok yang gaduh. Nak tengok tak yang gaduh? Nak. Itu yang korang suka sangat tu ya. Parlimen, kecoh, gaduh. Jom madam pun layan ya. Tapi kat Malaysia tak? Madam pula yang angkat tangan. Sekejap ya. Okay, kita tengok. Ni luar negara lah. Sidang parlimen di Taiwan kecoh selepas ahli parlimen membalang pendapat mengenai pelantikan calon ketua pemantau kerajaan. Selain itu, ahli parlimen turut membaling belon air sesama mereka. Ha, parlimen diorang. Situasi bertambah buruk apabila pembangkang menyerang parti pemerintah, Parti Progresif Demokratik, DPP, ketika proses pencalonan. DPP yang berusaha meletakkan Cheng Chu 70 tahun untuk jawatan itu jelas tidak disenangi Kuomintang. Ahli parlimen DPP yang menguasai parlimen mendakwa mereka telah menerima undian lebih 80% untuk Chen. Chen merupakan aktivis hak kemanusiaan dan ahli kerajaan, pernah dipenjara ketika pemerintahan Duterte di bawah Kuomintang. Bagaimanapun, Chen mengakui akan meletak jawatan sebagai ahli DPP jika berjaya dicalonkan untuk berlaku adil kepada pembangkang. Apa begitu sekali. Kita tengok Malaysia. Kita tengok Malaysia sekejap. Okey. Ini baru lagi ni. Sempurna ya. Bagaimana situ? The government of the day cannot dictate the proceeding of parliament. Tengok tu dia pegang apa? Cepat, Syafiq Abdul pegang apa kelas? Dia pegang apa tu? Dia tunjuk-tunjuk tu. Buku merah. Federal Constitution. Perlembagaan Persekutuan, sebab kat mana-mana pun kamu pergi, kat Malaysia ni itu undang-undang yang paling tinggi. That's why dia cakap
tak boleh macam dia cakap dictate, cannot dictate the proceeding apa benda kan. Maksudnya dia sedang bercakap pasal kat mana-mana pun federal constitution must, orang kata, above all other laws. Okay, tu yang kita kalau betul-betul je nak jadi ahli Dewan Rakyat, nak jadi ni, kita kena well-versed dulu perlembagaan tu. Okay, barulah sesuai. Okay. Agenda. Yes, I agree. Okay. Itulah dia. So nak jadi tak ahli parlimen? Tak nak. Tak nak. Kalau kita tak nak jadi ahli parlimen, siapa lagi nak jadi? Kalau kita tak nak terjun, siapa lagi? Okay. So kalau kita tengok the differences of lawmaking process in Malaysia adalah okay, beberapa. Okay. Kalau dekat sistem berparlimen macam kita ni, okay, macam kat Taiwan tadi, macam Britain, Malaysia, eksekutif ada direct hand atau boleh masuk campur lah dalam membuat undang-undang. Why? Because dia juga dalam tu. Nampak tak? KJ tadi dia dalam tu. Dia cakap atas capacity dia sebagai Menteri Belia dan Sukan. Begitu juga dengan Syed Saddiq. Masa tu dia Menteri. Why? Because we practice fusion of power. Okay? So dia juga berada semasa persidangan parlimen atau membuat undang-undang tu lah. Jika proposal di accept oleh kabinet dan diperkenalkan di Dewan Rakyat, ianya adalah tugas ataupun kerja menteri yang berkaitan untuk untuk jawablah, untuk directkan semua bil tadi. Ha, pasal apa-apalah, kalau pasal sukan, Menteri Belia Sukan. Kalau pasal wilayah, wilayahlah. Okay. So, because we practice fusion of power. Dan ini berbeza ya, kalau dekat sistem berpresiden di mana Joe Biden ke, ni nota ni dulu ni, okay, Joe Biden ke, Trump ke, tidak berada semasa persidangan tu. So, they not direct lah, no direct touch with legislature, okay. Tetapi dia boleh masuk campur menggunakan pengaruh dia, menggunakan presidential message. Maksudnya dalam kongres tu dia ada yang sama-sama parti dengan dia. So dia pun hantar, okay, memasukkan ni dalam persidangan kongres tu, okay. So, itu yang berlaku. So nak tak nak, sebab dia practice separation of power, dan the member of the executive is not the members of legislature, alright? Okay, so President Trump ni dulu dia dari Republican, so dia akan cari geng dia yang Republican juga, so he can pass, okay, membawa masuk ni. Ya, geng kita tak ada dalam tu, tapi geng kita ada. Kalau kita nak tak passkan message apa nak kecek tu dekat orang dalam tu, betul tak? Kelas? Betul. Sebab kita ada geng walaupun kita tak ada. Itu maksudnya. So itu bezanya. Okay. Membuat undang-undang dekat negara berpresiden dengan negara berparlimen. Okay, kita tengok fungsi parlimen ataupun badan pembuat undang-undang yang kedua, iaitu representation. Okay. The legislature is concerned to be the main forum of public opinion. Okay, kita kena faham kenapa badan pembuat undang-undang ni kena bersuara, because inilah forum, tempatnya di mana pendapat kita dikeluarkan. Sebab apa kita nak masuk parlimen? Tak boleh. Kita kena pastikan wakil rakyat kita tu mengutarakan pendapat dan masalah rakyat di dalam parlimen. Because in parliament, they make decision. Okay. Decision di peringkat nasional yang akan mengubah nasib semua. Kalau kita bercakap, dan yang bawa keputusan macam Madam cakap, Madam saya rasa susah. Tak apalah, sabarlah. Nanti Madam bagi RM50. RM50 kamu je. Tetapi kalau yang kerajaan, dia buat keputusan, ianya akan mencakupi semua rakyat. That's why it's very important to have the representation system, okay, iaitu sistem perwakilan. Okay, legislature represent the people in the government. Thus, the members of the legislature are the representative of the public, wakil kepada rakyat. Okay, bukan sesaja panggil wakil rakyat ya. Wakil rakyat, ubah hanya jadi wakil rakyat, bukan nak goyang kaki, tapi untuk betul-betul menjadi wakil rakyat, ianya bertanggungjawab untuk mewakili dan ventilate ni, menyuarakan, to make others known the grievances, the problems of the people. Okay, it because people cannot talk to the government directly. Therefore, legislature is political compromise of direct and indirect democracy in the modern and complex state. So this is how kita belajar kan, direct democracy, indirect democracy kan. Dulu ada direct democracy, semua orang berhimpun, bercakap lah apa nak cakap. Tapi
now tak boleh dah. Ada parlimen. Okay. Kita ada wakil. So di sinilah suara kita diperdengarkan dekat semua. Okay. Itu fungsi parlimen ataupun badan pembuat undang-undang yang kedua, legislature, iaitu representation. Okay. Kita tengok pula kepada orang kata kepada fungsi yang ketiga iaitu supervision. Okay. Legislature has authority of checking and supervising the executive. Okay. Badan pembuat undang-undang ada kuasa untuk menyemak dan memantau eksekutif, especially, okay, eksekutif ni kelihatannya kuasanya kohor lama, kohor meningkat lah. So eksekutif boleh memulakan undang-undang, kan, buat proposal macam yang cakap tadi. And then dia juga ada kuasa, but, okay, walaupun macam tu, legislation ada kuasa untuk reject the undang-undang sebab kita takut undang-undang tu bias lah, okay. So jika undang-undang itu pun diluluskan, badan pembuat undang-undang ni ada kuasa untuk memantau aktiviti sama ada diimplement secara correct dan berkesan ataupun hanya sekadar undang-undang tapi tak buat elok-elok. So dia akan memantau. Okay. Okay, fungsi yang keempat. Okay, fungsi yang keempat adalah pasal financial functions. Okay, suka untuk madam beritahu bahawa kita orang kata, ingat tak pembentangan bajet? Dia buat di mana? Bentang bajet kelas. Kat mana bentang bajet tu? Nampak? Jom kita tengok. Tengok video tak? Nak. Nak je kan? Okay. Okay, kita. Okay, pembentangan bajet. Cuba kamu tengok kat mana. Dan. Okay lah. Kelas petang-petang ni nak diambang-ambang cuti ni kena buat macam tu sikit lah. Okay, pembentangan bajet. Bajet 2022. Ha. Nak belanja tahun 2022 kena selama 2 jam 9 minit. Tak adalah kita nak tengok 2 jam kan. Kita tengok sikit-sikit. Okay. Dengar tak? Okay, okay. Nampak dekat mana buat pembentangan bajet ni kelas? Parlimen. Yes. Parlimen. Ini bermaksud fungsi parlimen juga adalah untuk membentangkan bajet. So, bila bentang bajet ni perasan tak semua macam hari raya? Perasan tak? Tak tahulah kenapa. Tapi macam pakai baju Melayu lah kan. So dia pun ambil tempat, semua kena dengar. Alright. Bunyi dah loceng. Macam sekolah. Okay, masuk-masuk semua. Tentanglah bajet. Siapa pula ni? Ya Allah. Berdoa. Menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan. This is okay, ni blok blok kerajaan ni. Izzah sebelah tu, Izzah mak dia. Perdana Menteri, Ketun Mahathir, Tun Mahathir. Syed Saadi, ni Menteri Kewangan kita yang kena paling banyak bercakap lah masa ni. Okay. So, okay. This is, dan Dewan apa ni korang? Dewan apa ni kelas? Dewan Negara. Seriously, Dewan Negara? Ada set-set. Dewan Rakyat. Bacaan kali ke berapa dia kata tadi? Siapa dengar? Bacaan kali kedua. Yes. Maksudnya ianya kena didebatkan secara serius, secara mendalam. Kita tidak pernah apa. Walau digasak berbagai cabaran dalam rumah. Ya, kau cakap lah 2 jam memang dah harga lah eh. Hinggalah 30 April 2022 seperti berikut. Pertama. Okay, so siap dengan infografik. Dan manfaat tuntutan kos peranti perubatan juga akan dipanjangkan kepada anak tanggungan penerima MySalam. So inilah basic.
Neonatal care unit melibatkan hospital di Pulau Pinang. Ada sebentar tapi terlalu banyaklah kan nak cerita. Untuk menjalankan gerak sokongan bagi macam-macam lah. Ni dibentangkan. Dia bentangkan dulu. Adakah bermaksud apa? Adakah maksud dah lulus nak dapat pembentangan bajet? So mungkin akan pembentangan bajet ada tak dapat? Sidang media pembentangan bajet. Ni perbahasan. Dia akan bahaskan pula bajet tu. Itu propose. Tuan Yang Tua, mengikut fatwa masyarakat satu, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga jam 6.30 petang dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi pada hari Selasa 2 November 2020. Kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2022 dan bagi 2020. Kelas, kenapa kena start bentang dekat Dewan Rakyat duit pasal bajet negara? Kenapa kelas? Sebab duit tu duit siapa kelas? Rakyat. Yes, duit rakyat kena bentang dekat Dewan Rakyat. Terus dia soal. Saya sebut senota Ketua Audit Negara ni iaitu Ketua Audit Negara tu pensyarah madam eh. Ha. Tentang kerajaan tuan 2020 62% daripada KDNK dan jumlah 98.58 bilion itu 50.4% untuk belanja RM200 kepada pekerja kita suka. Dan saya rasa peningkatan percakapan of course lah pembangkang perluasan sasaran akan bercakap lah, dia akan question malah juga menguntungkan kerajaan yang akan terlebih tapi dia berlang lemah blok medium. Okey, so makna kata bentang dekat mana? Parlimen, Dewan Rakyat. Dia akan start kat Dewan Rakyat and then tak semestinya yang dibentangkan tu dah inilah dia. Tak, dia akan bahaskan pula lagi. Alright, faham tak kelas? So maybe dia akan buat orang kata amendment sikit, pindah-pindah and then bentang balik. Tak semestinya bentang yang tu yang tu lah. Okay. So the budget needs the approval of the legislation and it is recognized that no taxes should be levied or expenditure authorized without the approval of the legislature. Maknanya kalau katakan nak buat cukai and then orang kata patut ada warat kata tak boleh jangan buat cukai rakyat teruk ni apa ni. So ianya tidak akan dibuat. Itu maksudnya. Okay. Okay, so faham tak itu fungsi yang keempat iaitu pasal keuangan lah. Okay, fungsi keuangan. Sebab mereka akan membentangkan, mendebatkan dan meluluskan bajet negara, okey, untuk tahun yang akan datanglah. Okey, fungsi yang kelima, electoral function. The legislature in some countries not only elects their own officer but also elects some executive official such as the head of state. Okey, legislature dia akan memilih, okey, seperti negara India dia memilih ketua negara mereka. Ini juga berlaku dekat US macam yang media dah ajar dan chapter 2 itu, iaitu setiap ahli Dewan Rakyat ni ataupun ahli Dewan Representative House of Representative dekat US, sorry ya, Dewan Rakyat untuk Malaysia, dia akan milih presiden yang media kata 270 tu. Media harap kamu dengarlah video madam tu. Kalau tidak nanti jadi episod yang tak tengok, lepas tu terus episod 3 jadi pening. Okay. The president of India is the first citizen and represent the Indian nation and does not therefore belong to any particular political party. Presiden kat India ni macam yang di Pertuan Agong kita lah. Dia adalah yang pertama, yang utama dalam sesebuah negara dan dia tidak duduk dalam mana-mana parti. Dia dipilih melalui electoral college. Okay, so ini terpakai di negara luar lah. Okay. Even kita pun, ahli parlimen kita pun memilih Perdana Menteri. Kita tidak milih Perdana Menteri. Ya. Siapa je Perdana Menteri kita? Kita tengok je kan. Ahli Dewan Rakyat pilih. So, itu maksudnya. Dan yang keenam, judicial function. Okay. Legislature perform certain judicial functions such as adjudicating the behavior of administrative officials. Okay. So, ini maksud legislature ni dia akan menjudge. Okay. Orang kata kelakuan ataupun behavior, okay, pegawai-pegawai pentadbiran, okay, macam dekat parlimen, apa house dia dipanggil House of Lords,
okay, adalah court yang paling tertinggi, okay, and has the power to remove judges just by a joint address of both houses of parliament to the crown. Ah, mereka ada kuasa untuk membuang hakim, okay, dengan kerjasama dengan House of Parliament lah. Okay. US pula, kita tunjuk macam mana dia menjalankan fungsi menghakimi ni. Okay. The Senate in the United States, okay, dia duduk di dalam courts untuk mendakwa presiden dan naib presiden. So maksudnya jika ada presiden, duluan pernah dengar kes Bill Clinton, dia ada affair dengan secretary dia ataupun orang kata menteri dia sendiri, and then memang okay dia akan ada charges, and then siapa yang ni, Congress, okay, dia akan menghakimi lah kesalahan-kesalahan set-set atasan ni. So that is how, okay. So itu juga berlaku di France, India, okay. Kat Malaysia pula macam mana? Parlimen tidak impeach the king or minister, okay. Tapi Malaysia, parlimen tidak bolehlah menjatuhkan hukuman kepada menteri ataupun raja. Tetapi ada kuasa untuk menyebabkan sesuatu kerajaan itu jatuh dengan membuat undi tak percaya. Itu yang berlaku kat Malaysia dengan removing a minister from a cabinet who has found being guilty of a crime. Now, sometimes it's not been properly used lah. So it means that kalau orang tu salah, ahli Dewan Rakyat ni, kan, ahli Dewan ni, dia boleh buat undi tak percaya supaya orang tu turun jadi Perdana Menteri. Itu yang berlaku, tapi biasanya hal-hal yang berkaitan dengan jenayah lah apa semua, kan. Okay. Tapi undi tak percaya ni pernah ke berlaku di Malaysia? Kejap main tengok eh. Undi tak percaya. Percaya di Malaysia. Okay, kamu kena tahu ni. Okay. Apakah maksud undi tidak percaya? Kamu faham tak? Ini jawapan pakar perlembagaan. Okay. Okay, yang pernah berlaku lah. Sebenarnya ini undi tidak percaya pernah berlaku pada peringkat negeri. Undi tidak percaya dalam Dewan pernah berlaku di negeri Kelantan terhadap Menteri Besar Kelantan dalam persidangan DUN pada tahun 1997. So macam pernahlah berlaku. Dulu-dulu isu hilang kepercayaan juga adalah kes utama dan menjadi autoriti sekian lama. Okay. Motion of no confidence adalah pernyataan atau ini menyatakan bahawa seorang tidak lagi sesuai untuk menggang jawatan. So maknanya kawan-kawan dia sendiri rasa ketua dia dah tak layak. Itu yang berlaku. Okay. So apa yang berlaku tu dulu yang lama-lama tu lah yang bagi media bagi contoh. Ya. Okay, yang ketujuh pula, inquest and interpellation. Okay, jangan risau, kejap media habiskan kelas. Okay, dia rasa memanglah chapter bit di 240 ni dia memang berat. Satu-satu tu kamu macam tak faham. Apa maksud inquest and interpellation? Is this the first time you heard about this? Ataupun pernah dengar? Inquest. First time. First time, okay. So inquest and interpellation ni bermaksud apabila ada satu benda yang berlaku, jadi havoc, kan, bila jadi havoc, parlimen dia akan tubuhkan satu badan untuk siasat benda tu je, okay. The legislature appoint commission of inquiry relating to certain agricultural industry or find causes of social unrest or violence. Contohnya, nanti lepas ni kita Google, okay. So dia akan collect information, buat siasatan, menerima bukti, dengar bukti dan membuat recommendation kepada kerajaan untuk menyelesaikan sesuatu masalah tu. Jadi kita tengok apa tu inquest and interpellation yang pernah berlaku di Malaysia lah. Okay. Inquest. Inquest Adib. Inilah. Okay. Inquest Adib. Okay. Cadangan inquest mula. Inquest ni maknanya kamu nak inquest di Malaysia lah. Okay, Adib salah satunya. Benda yang buat orang tertanya-tanya. Faham tak? Benda yang buat orang, kenapa ni jadi eh? Apa itu? Apa yang terjadi eh? Inquest kematian. Contohnya Nora N tu, dia mati. Kenapa? So kita akan buat di bawah parlimen. Okay. Apakah orang kata spesifik untuk kes tu je. Okay. Ni inquest, banyak inquest Adib,
inquest. Cuba tengok inquest di Malaysia yang pernah ada. Yang pertama. Kes Bang Hock. Yang ni Bang Hock ni media ingat masa media belajar dulu. Dia dijumpai mati tiba-tiba tertiarap dekat bangunan SPRM. Jadi sebab bangunan SPRM, jadi orang jadi macam, aku kena bunuh ni. Jadi benda tu bila rakyat duk bercakap-cakap sangat, kerajaan terpaksa buat sebab nanti benda ni boleh mengganggu-gugat. Betul tak? Macam kes Adib ni. Mengganggu-gugat tak kesejahteraan negara? Benda nak tanya kamu. Mengganggu. Sebab ada orang tak tanya, betul tak? Ada orang tak heran. Tapi ada orang yang menggunakan ia untuk sampai bergaduh-gaduh. Even dalam isu politik je, betul tak? Keadilan untuk Adib. So perlulah inquest dan interpelasi satu komiti untuk menyiasat secara lebih mendalam di bawah parlimen dibuat. Okay. Okay, dan yang ke-8 iaitu amending the constitution. Seperti mana yang Medan cakap, perlembagaan ni dia dah lama. Dia dibuat semasa Malaysia nak ditubuhkan dalam tahun 1940 lebih 50 tu dia dibuat. Okey, untuk mengambil kira inilah hala tuju negara yang akan dibina ni. Okey, masa tu tanah Melayu lagi 1957. So dah lama. Dah berapa tahun dah negara kita merdeka? 64 tahun lah. Betul tak? 57. So perlembagaan itu selepas 64 tahun hampir 70 tahun kadang-kadang memang memerlukan pindaan ataupun pertukaran lah sedikit sebanyak. Okay. So legislation diberikan hak ini. Okay. Dan dianggap institusi yang sah. Okay. Supaya nak yang sebab dia lah pihak yang membuat dia dulu-dulu. Walaupun orang yang berbeza tapi inilah legislature lah yang membuat constitution. Okay. So dekat negara kita, Canada, Britain, United States and US, okay, proses meminda perlembagaan mestilah bermula di legislature lah. Okay, three methods adalah direct votes of the legislature alone, where in some countries it requires unanimous approval and in others a majority and necessary. Okay, so it means that legislator lah dia boleh ni. Siapa yang baru masuk kelas? Astaga. Kejut kita. Oh, Alicia on the way tak silap madam tadi. Betul tak Alicia? Tak apalah. Okay, tak apa. Tanda attendance. Yang penting tanda attendance. Okay. So, an amendment proposal by the legislature followed by the ratification by the constitutional convention. So nak pergi nak tukar-tukar pun kena tengok balik constitution sebab dalam perlembagaan dia akan sediakan apa dia apa prosedur macam nak tukar. Okay, a proposal by the legislature followed by the ratification of state. So maksudnya yelah bila nak tukar perlembagaan itu bermaksud dia perlu mengikut prosedur. Di Malaysia memerlukan 2/3 majoriti. Maknanya kalau Dewan Rakyat dia kena at least 148 yang menyokong untuk pertukaran, and then untuk di untuk undang-undang biasa 112-13 lah, tapi untuk perlembagaan 148. Okay. So ada satu ni lah pasal undi 18. Sekejap main tengok. Okay, so kita pergi kepada fungsi itu. Kita dah habis dah belajar definition and fungsi as a legislature. Okay, Meda rasa kepala kamu pun dah berasap. Kan, betul tak? Okay, ke nak sambung lagi? Sabar je lah budak-budak ni. Okeylah, kalau macam tu kita stop dulu kat sini. Madam harap kamu boleh slow-slow lah, okay. Buat soalan untuk chapter 1. Chapter 1 dah habis, Madam bagi masa 1 jam. Boleh tak chapter 2 tu siapkan, kan? And then letaklah dekat yang drive yang Madam beri tadi. Okay, boleh ke? Semua dah ada link drive ke? Boleh. Boleh, Madam. Buatlah supaya kamu ingat sikit sebab chapter ni macam agak susah sikit. Okay. PD 240 ni dia agak mendalam sikit dan dia banyak. Okay. So, Madam pun nak study sikit-sikit. So, maybe kalau Madam ada masa, Madam buat kelas ganti tapi yang kamu boleh ni lah. So, Madam risau juga.
Tapi media nak ajar straight pun media faham. Tak guna juga media ajar straight kalau kamu duk pening kepala. Okay, PD 240 memang macam ni. Dia macam pening sikit. Dia tak macam PD 1 tu, oh dia agak straight sikit. 240 dia mendalam. But it's very good to know. It's very, apa orang kata, menarik sebenarnya jika kita dapat memahami sistem negara kita. Okeylah, Madam tinggalkan dulu. Jangan lupa buat chapter 2. Okey, ABC saja buatlah dalam bentuk 1, A, 2, B, 3 apa. Okey, so bila dah buat tu orang kata letaklah dalam drive. Okey, so that kamu boleh ni balik. Okey. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Madam. Terima kasih. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Yang critical thinking tu tak payah buat kan? Mana pula? Ah, tak payah, tak payah buat ABC je. ABC je, ABC je. Yang buat AB tu je, ya? Okay, Madam. Alright. Thank you, Madam. Alright, okay, Akram. Selamat bercuti, Madam. Selamat bercuti semua. Jangan lupa buat tutorial, buat tu dulu sebelum bercuti pompat tu. Okay, bye. Bye. Thank you, Madam. Terima kasih, Madam. Okay. Madam.